السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي يا رب العالمين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Yang bermaksud, wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kepada Allah dengan sebenar-benar takwa, dan janganlah mati melainkan dalam keadaan menyerah diri kepada Allah sebagai seorang yang muslim yang beriman. Shadaqallahul Azim. Surah Al-Imran 102. Sahibul Fadilah Ustaz Haji Ghazali selaku Tuan Imam dan pentadbir Masjid Al-Hidayah, yang dihormati dikasihi seluruh dan kuasa pengurusan Masjid Kalau-Kalau bersama dengan kita pada pagi ini, dan seterusnya dihormati dikasihi seluruh kehadiran para jamaah subuh yang penuh dengan barakah ini, tetamu-tetamu di waktu penuh yang penuh barakah, fajar yang penuh barakah. Alhamdulillah. Pertama-tama kita merafakkan syukur kepada Allah Azza wa Jalla kerana diberikan Allah rezeki yang masih kita dapat menikmatinya sampai ke saat pagi ini. Alhamdulillah. Yang pasti nikmat yang paling besar ialah nikmat Islam dan nikmat iman yang menggerakkan hati-hati kita untuk terus kita melaksanakan tuntutan ibadah dari saat ke minit, minit ke jam, jam ke hari, hari ke hari, hari ke minggu, sampailah di pagi ini. Alhamdulillah. Betapa mengisafkan kita Allah SWT, Tuhan yang amat pemurah, Ar-Rahmanir Rahim, pemurah dan maha penyayang kepada hamba-hambanya. Pastilah dalam kita memikirkan hal ini, tuan-tuan, mengisafkan kita betapa kewajipan kita yang paling utama dalam hidup ialah beribadah, sebagaimana diajar oleh Nabi SAW. Itulah amanah yang paling utama yang patut dan wajib kita selesaikan. Apalagi bila kita bermula di awal pagi dengan solat subuh berjamaah,
Dan seawal sebelum subuh berjemaah kita bangun untuk bertahajud, menegakkan salat, doa dan munajat. Ketika sejadah masing-masing kita merintih, kita bermohon, kita berdoa kepada Allah. Segala pintu kebaikan, keampunan dibuka buat kita. Hal inilah yang disebut dalam satu hadis yang sahih. Nabi SAW berdoa kepada kita yang bangun di awal pagi. Allahumma barik li ummati fi bukuriha. Ya Allah, berkati umatku yang bangun di awal pagi, yang bangun untuk beribadat di awal pagi, yang bangun untuk berzikir, bermunajat di awal pagi. Dan mohon keberkatan, barakah. Dan doa Nabi ni tuan-tuan, doa yang tidak mati, doa yang kekal, hidup sampai kiamat. Walaupun jasad baginda sudah tidak bersama dengan kita di alam barzakh, tapi roh doa Nabi ni doa yang kekal sepanjang hari, sepanjang pagi. Dan kita dapat di sebalik keberkatan doa Nabi itu. Jadi ini suatu rezeki yang kita patut syukuri sebanyak-banyaknya kepada Allah Azza wa Jalla. Sebab itulah orang-orang yang bangun awal pagi ini banyak keuntungannya. Bukan setakat pahala subuh berjemaah, bahkan pahala qiyam dan tahajud. Hinggalah dia bersolat subuh berjemaah. Dan pahala dalam berjemaah ni pun satu benda yang besar. Man shalla subha, siapa yang subuh berjemaah fi jama'atin faka'annama qama al-laila kullah, dia seolah-olahnya beribadat sepanjang malam dalam satu hadis yang sahih. Jadi ini suatu rezeki yang kita patut dan wajib kita pertahankan supaya dalam hidup ini keberkatan ada berlaku dalam kehidupan seharian kita. Sidang jemaah yang dirahmati Allah sekalian, tiada suatu perkara lebih utama yang lebih besar dalam hidup beragama ialah kita nak menjana hidup sebagai insan yang muttaqin. Taqi, seorang insan bertakwa kepada Allah Azza wa Jalla. Betullah taqwa ini kalau ikut kepada Al-Imam Ibnu Qayyim Al-Jauziyah disebut sebagai at-taqwa ini adalah thamarah, satu buah yang dihasilkan daripada ibadat kita laksanakan. Kita beribadat hasilnya taqwa. Kita beribadat hasil taqwa. Dan ibadat ini satu perkara yang perlu kita jagai sebab dia akan mendekatkan kita kepada Allah Azza wa Jalla. Dan kesan ibadat ini menghasilkan insan bertakwa. Siapa orang bertakwa ni? Orang bertakwa ini dalam bahasa mudahnya lah yang disebutkan oleh para ulama kita salafun as-salah, ialah seorang manusia yang fi'lul awamir wa ijtinabun nawahi. Takwa dengan makna mudahnya adalah manusia yang buat apa yang Allah suruh dan tinggalkan apa yang Tuhan larang. Fi'lul awamir wa ijtinabun nawahi, buat apa yang Allah perintah dan terjauhi tinggal apa Allah larang, itulah takwa. Jadi bicara takwa ni tuan-tuan, bicara yang dekat dengan kita sebenarnya. Sebab dalam hubungan beragama ini, landasan kita itulah dia. Yang pertama, fi'lul awamir, buat apa yang Allah suruh, Allah perintah. Sam'an wa ta'atan, dengan patuh dan dengar dan patuh. Itu asas dalam agama. Kerana kita makhluk yang dicipta, bukan pencipta. Dan bila kita bertitle dicipta, kita lemah, kita kerdil, kita ada kekuatan. Sebab sifat kita ini al-makhluk, yang dicipta. Bila dicipta, kita lemah, kita bergantung kepada apa yang mencipta kita. Maka al-khaliq kita Allah Azza wa Jalla.
Maka ketentuan dalam agama ialah apa yang Allah suruh, ketaatan mesti dinyatakan. Apa yang diperintah, kepatuhan mesti dinyatakan. Itu sifatnya. Batulah fi'al awamir ini suatu ketentuan yang sememangnya menyenadi kepada kehidupan beragama kita. Kerana sifat ini sifat yang azali. Ketika mana Nabi Allah Adam alaihi salatu wassalam diciptakan oleh Allah Azza wa Jalla, ini datuk kita. Bila Allah ciptakan Adam alaihi salatu wassalam, apa di antara kekuatan Adam sebagai makhluk cipta? Sama'an wa ta'atan. Tidak sebagaimana iblis, aba wastakbar, angkuh dan sombong dengan perintah Allah Azza wa Jalla. Sedangkan dia tahu dia dicipta Allah, bukan pencipta. Tapi sifatnya Allah istilah dalam Al-Quran, aba wastakbar wa kana minal kafirin. Syaitan enggan, angkuh, sombong, dan dia masuk golongan orang-orang yang kufur pada Allah Azza wa Jalla. Tapi Nabi Adam sifatnya saman wa ta'atan. Tak pernah nak bangkang, tak pernah nak membangkang apa yang Allah perintah dan wajibkan ke atas beliau. Sehingga walaupun Nabi Adam terjebak sikit sebanyak dengan kesilapan, bukan dosa yang besar, kesilapan, Nabi Adam menunjukkan sifat yang penuh dengan rasa rendah diri kepada Allah Azza wa Jalla, dengan mohon kepada Allah keampunan. Direct, dengan mohon keampunan. Mohon ampun kepada Allah Azza wa Jalla akan kesilapannya. Bukan dosa tuan-tuan, kesilapan. Sebab para ulama cermat dalam soal menyatakan kesilapan Adam itu bukan satu dosa, tapi kesilapan yang berlaku. Tapi Nabi Adam tunjuk sifat hamba pada Allah. Nabi Adam mengaku akan kesilapan, dia mohon kepada keampunan. Ya, aku telah banyak berdosa engkau ya Allah. Tetapi makhluk nama iblis dan syaitan tak pernah minta ampun. Bahkan dengan angkuh menyatakan, aku akan hasut anak Adam sampai kiamat. Dan Allah ijtihad Al-Quran, aba wastakbar wa kana minal kafirin. Jadi ciri yang pertama ini adalah satu ciri yang boleh membangun taqwa dengan sebab fi'lul awamir, dan ciri yang menjadi melengkapkan kita ialah wajtinabun nawahi, iaitu menjauhi larangan tegahan Allah Azza wa Jalla. Dengan mana yang mudahnya kita bersifat dengan sifat takut bimbang, al-khawfu. Kita harus takut bimbang akan kerja dosa. Kerana dosa ini, kalau ikut kepada pandangan para ulama alaihi wassalatu wassalam, ia adalah suatu bebanan yang boleh meruntuhkan kehidupan, membinasakan keimanan, menghancurkan kemuliaan kehidupan. Itu sebab dosa dianggap benda yang kotor dalam agama. Kotor. Ketika mana ditanya kepada Al-Imam Al-Ghazali rahmatullahi alaihi, bagaimana orang mengekalkan dosa? Yang mengekalkan dosa, apa sifat dan apa sikapnya? Kata Imam Al-Ghazali, orang ini orang yang telah menghancurkan agama dan imannya. Dosa ni virus. Batulah kita dalam agama, ciri orang bertakwa ialah wajtinabun nawahi wal munkarat, iaitu menjauhi dosa, maksiat dan kemungkaran, sebab dia adalah melengkapkan ciri orang yang bertakwa kepada Allah Azza wa Jalla. Jadi tuan-tuan, asasnya itulah dia. Satulah takwa ini suatu kalimah yang suci, kalimah yang mulia, kalimah yang begitu berharga, sehingga para ulama menegaskan bahawa bagaimana takwa menjadi satu kalimah yang akan diperingatkan saban minggu. Setiap kita sembahyang Jumaat, antara rukun Jumaat ialah mesti ucap kalimah ittaqullah. Khatib mesti sebut walaupun sepatah, mesti sebut ittaqullah, ya ayyuhallazina amanu ittaqullah,
Tak baca ayat pun dia sebut kalimat ittaqillah, bertakwa pada Allah. Sebab ini suatu saranan, satu ucapan untuk jadikan kita ini berhati-hati dalam hidup beragama, supaya takwa menjadi pakaian kita, menjadi pakaian, melengkapkan pakaian kita pakai. Saya seronok dengan suatu nak kata gambaran, ya, yang cukup indah yang dibawakan oleh seorang ulama, iaitulah Asy-Syanqiti. Ini seorang ulama bilang tafsir. Asy-Syanqiti dia bawa suatu gambar yang cukup menarik, sikit ya tapi menarik. Dia kata taqwa ini ialah libas, pakaian. Libasul mu'mini at-taqwa. Wording tu cantik, menarik, pendek ya, tapi menarik. Libasul mu'mini at-taqwa. Pakaian orang beriman, taqwa. Pakaian digunakan pakai libas itu pakaian. Macam kita pakai pakaian sekarang lah, dengan kita berpakaian, aurat kita tertutup, keaiban kita terjaga, maruah kita terjaga, itu pakaian. Betul, dalam Islam ni pakai untuk jaga keaiban kita, maruah kita. Kalau kita buka aurat, keaiban kita terselah, maruah kita tercalar, aurat kita orang nampak, tak betul. Jadi Allah perintah tu aurat untuk jaga maruah kita, keaiban kita yang orang tak boleh tengok. Jadi pakaian ni sifatnya menutup keaiban kita, orang tak nampak. Dengan takwa itu, kata Asy-Syanqiti, dia merupakan suatu perkara menutup kita punya daripada dosa, maksiat, kejahatan dan keburukan. Sebab takwa ini menutup segala benda yang tidak elok. Seorang bertakwa dibencikan kemungkaran. Orang bertakwa bencikan kejahatan. Orang bertakwa bencikan dosa. Dia hanya cinta kebaikan, dia hanya cintakan pahala. Itu ciri orang bertakwa. Jadi perkataan libas, kata Syanqiti, satu kata cukup menarik. Dia akan menutup keaiban maruah dan kita punya keburukan kita. Jadi betullah bila kita cernakan takwa dalam berhidup beragama ini, bermakna kita akan jadikan hidup ini dalam kawalan Allah Azza wa Jalla, dalam kawalan Tuhan. Allah mengawal kita. Tapi orang bertakwa, orang tak bertakwa, di luar kawalan Allah Azza wa Jalla. Saya mengambil satu hadis yang sahih yang disebutkan daripada Al-Imam At-Tirmidzi rahimahullah ta'ala. Hadis ini hadis masyhur yang tuan-tuan baca dalam kupasan guru-guru kita di surah di masjid. Satu hadis yang cukup ringkas padat. Nabi kata apa? Ittaqillah haitsu ma kunta wa atbi'is sayyi'ata al-hasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin. Hadis dari Imam At-Tirmidzi, hasan sahih. Direkodkan dalam kitab Imam Nawawi, dalam Riyadhus Shalihin, direkodkan dalam kitab Hadis 40 oleh Imam Nawawi. Tonton semak. Kata Nabi, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ittaqillah haitsu ma kunta, bertakwalah kepada Allah di mana sahaja kamu berada. Wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha, iringkanlah suatu kesilapan kamu buat dengan kebaikan, mudah-mudahan menghapuskan kesalahan dosa kamu. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin, dan bergaullah dengan manusia ramai dengan cara yang sebaik-baik, akhlak yang terpuji. Tengok tuan-tuan, saya bila baca hadis ini semenjak lama lah, bukan sepagi ni ya, semenjak lama duk mengaji, duk baca, semak, duk kaji, semak, tengok ya dalam kelemahan yang ada ini. Saya kata hadis ini cukup menarik sebab Nabi berikan satu lorongan kepada kita untuk menjadi pakaian hidup, dan kehidupan kita macam itulah dia. Bila Nabi sebut ittaqillah haitsu ma kunta, bertakwa di mana saja kamu berada. Seolah-olahnya Nabi nak ingat kita supaya kita ni ada suatu benteng,
suatu benteng mengawal kita. Di mana berada kita? Kita seorang-seorang tengah khalayak dengan keluarga, di luar pandangan orang, dalam keadaan kita dalam tak kira di mana. Bentengnya kata Nabi, ittaqillah haitsu ma kunta. Bertakwalah di mana kamu berada sekalipun. Tadi ada pemantauan. Kadang-kadang kalau kita renung hadis ini, itulah neraca kita. Tapi kalau kita tak rasa hadis sebagai neraca kita, tak apa, kita sebebas. Tapi kalau kita rasa itu kekuatan kita rasa kebimbangan ada. Satu seorang mukmin yang beriman pada Allah Azza wa Jalla, bila dia buat satu kesilapan dosa, lain watak. Tadi Al-Fadhil, ustaz kita, atau guru kita Ustaz Ghazali baca dalam solat tadi, diimamkan ayat bila baca tadi, antaranya ialah tentang soal mohon keampunan pada Allah Azza wa Jalla. Tadi ayat dalam bacaan solat tadi, iaitu firman Allah Subhanahu wa taala, walladzina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dzakarullah. Dan orang-orang yang bila buat silap, zakarullah, lantas ingat kepada Allah. Ingat pada Allah Azza wa Jalla. Di atas sebab dia merasa kesilapan dia buat, zakarullah, dia ingat pada Allah. Siapa yang boleh ingat pada Allah, mereka dia ada nilai taqwa. Air mata mula mengalir, hati mula ke dalam kesedihan, jiwanya terasa, jiwa rasa dalam keadaan lemah, hibur, sedih. Sebab sifatnya ialah dia ada kawalan dalam hidup ini. Dia terasa Allah memantau, Allah melihatnya. Demikian ayat dibacakan Al-Fadhil Ustaz tadi sebelumnya, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lil muttaqin. Dalam bacaan tadi Allah minta bersegera kepada keampunan. Wasari'u ila maghfiratin, segera pada keampunan Tuhan kamu. Ini adalah merupakan neraca taqwa ni. Batu orang taqwa ni tuan-tuan, dia dalam keadaan ada kawalan, ada pemantauan. CCTV-nya ada, dia merasakan begitu. Dia tak tunggu CCTV itu nampak depan mata dia. Dia tahu Allah punya CCTV ni akan nampak segala-galanya, baik, buruk, jahat dan sebagainya, luar dan dalam. Ini satu di antara kekuatan. Nabi sebutlah dia tadi, ittaqillah haitsu ma kunta. Bertakwalah kepada Allah di mana sahaja kamu berada. Jadi pakaian kita lah. Betul lah kata Imam Asy-Syamqiti dalam tafsirannya, dalam kata-kata beliau, ia menjadi suatu pemantauan kepada kita, kita akan beroleh jalan hidup yang lengkap, sempurna, dan menjadi sesuatu yang boleh bawa kita menjadi insan yang akan digolongkan oleh golongan yang bertakwa. Bagaimana Allah firman dalam Al-Quranul Karim, inna lil muttaqina mafazan. Semua orang-orang bertakwa banyak keuntungan dia akan dapat di dunia pun dapat, akhirat jangan cakaplah. Hadaiqa wa anaba, kita baca dalam surah yang lain. Tuan-tuan semua, jadi saya sebut ini dalam kerangka nak kata muqaddimah, tidaklah ni dah 20 minit dah ya, bukan muqaddimah dah ni. Tapi saya sebut macam ni sebab apa? Sebab inilah di antara perkara yang disebutkan para alim ulama salafun as-salih, kerana bagi agama kita yang mulia ini, ia neraca yang paling utama, yang paling penting, sehingga disebutkan oleh salah seorang ulama kita yang disebut dengan nama Muhammad sallallahu alaihi wasallam Munjid. Dia kata apa? Dia kata dengan adanya taqwa yang berpaksi dalam kehidupan beragama seharian kita, maka ia akan memandu kita ke jalan keselamatan, ke jalan keamanan, dan ke jalan kebahagiaan. Sebab takwa ini dia akan bawa kepada kebahagiaan dan keselamatan. Dia tak menipu kita. Takwa ini tak pernah menipu kita tuan-tuan. Dia akan bawa kita ke jalan keamanan, keselamatan, kebahagiaan, dalam kerangka di mana kata beliau, dia akan jadi kita akan lebih bercahaya hati nurani kita
dalam setiap apapun tugasan kita dalam peribadatan kita kepada Allah Azza wa Jalla. Dia akan mengumpulkan kita di jalan kebaikan yang tiada tepinya. Ini satu benda yang besar. Jadi orang bertakwa ni untungnya dia akan kenal banyak perkara. Sebab itulah satu di antara nikmat takwa ini ialah kita jadi manusia yang kecintaan pada kebaikan tu ada. Ni tuan-tuan, kita pagi-pagi boleh bangkit. Saya sebut sebab itulah keyakinan saya kepada tuan-tuan lah. Saya pun syak cuba macam tu. Kita boleh bangkit awal pagi untuk bangun beribadat, bertahajud, bersolat, berzikir, bertasbih, kemudian sambung dengan sembahyang fajar berjemaah. Di mana asas kekuatannya? Kan takwa, dia ada suatu mahabbah dalam hati kita untuk buat kebaikan ini. Kita tak rasa senang hati kalau tak boleh bangun awal. Padahal kadang-kadang kita faktor letih, ya, tidur dah pukul 2 pagi contohnya, ataupun sebagainya lah. Boleh bangun 4:30 pagi. Kenapa? Kerana dorongan takwa itu menggerakkan kita. Bangun, tahajud. Kalau tak tahajud, rugi besar. Tak tahajud, satu kerugian besar. Peluang berzikir, istighfar, peluang berdoa, beratap, menangis kepada Allah, peluang bersolat subuh. Takwa. Kalau takwa tak dorong kita, tak ada dalam hati kita, tak bangun kita tuan-tuan. Tak bangun. Dah letih, dah pukul 2 tidur, kira sambung terus. Kena pula hari Minggu, kira sambung. Subuh jam 7, 8, 7.30. Dekat pukul 8 contohnya. Orang bertakwa tidak macam tu. Suatu dorongan itu jadi dia semakin dekat untuk buat kebaikan demi kebaikan, dan masa yang sama juga dia terasa tak bahagia kalau buat kejahatan dengan kemaksiatan. Dia terasa satu bebanan dosa kalau dia meninggalkan peluang dia untuk bangun awal pagi dan sebagainya. Saya tuan-tuan sekalian cuba nak kaitkan cerita ini dengan satu makna yang disebutkan para ulama tentang makna takwa cara mudah. Kalau tadi sebut takwa cara mudahnya ialah buat apa Allah suruh, tinggal Allah, itu cara mudah. Fi'l awamir wa ijtinabun nawahi, ini cara mudah dalam memahami takwa. Ada lagi satu perkataan yang disebutkan para ulama tentang apa itu makna takwa, untuk kita memahami macam mana kita nak bina takwa dalam itu. Dia kata apa? An taj'ala bainaka wa baina ma harrama Allahu hajiban wa hajizan. Macam mana bina takwa ini? Dengan kita an taj'ala bainaka wa baina ma harrama Allahu hajiban wa hajizan. Maknanya untuk jadikan takwa ini bersemadi, bertapak dalam hidup kita ini, kita seolah-olahnya menjadikan suatu benteng antara benda yang Allah haramkan, benda yang Allah perintah kepada kita. Ada benteng tengah-tengah. Kalau saya nak ambil contoh yang mudah, divider lah. Kita ambil contoh yang mudah dekat kita. Kita berjalan jalan raya, kita bawa kenderaan motor ke, kereta ke, ya, biasa tengah ada divider. Divider apa ya? Divider ni bahasa orang putih, tuan-tuan pun tahu tu. Ada benteng tengah, benteng lah, batu yang tengah-tengah tu di antara orang yang belah kanan dan orang belah kiri. Kita hala ke sebelah, terus ke depan, ada orang belah pula dari sana datang. Yang jadi benteng adalah divider tadi lah. Orang sana tak masuk lorong kita dan kita masuk lorong orang. Divider tadi menjadi benteng, kita akan ikut lorong kita, dia pula ikut lorong dia. Cuba kalau divider tak ada, tak divider, boleh jadi meracau kita, masuk lorong orang, lorong kita dia masuk, akhirnya aksiden. Banyak berlaku aksiden kerana itulah masuk lorong orang, berlaku bertemu dua kenderaan, akhirnya aksiden mati, tak pasal-pasal. Tapi dengan ada divider tadi, kita faham ini lorong saya, lorong dia, saya ikut lorong saya, dia ikut lorong dia, selamat dah, selamat. Maka dalam hubungan dengan takwa itulah dia. Maka takwa ini ialah kita letak benteng antara mana Allah perintah, mana Tuhan larang, hajizan wa hajiban. Jadi tuan-tuan semua,
Inilah disebut dalam agama sebagai satu prasyarat utama. Cuma nak letak benteng ini bukan mudah. Dia bukan benteng macam benteng jalan raya, senang je. Letak simen, cari batu, buat kerja, dalam masa hari pun selesai. Ya, benteng nak panjang mana? Kilometer berapa panjang kilometer? Selesai. Batu ada, simen, gaul batu dengan simen, benteng jadi. Cuma cantik-cantik lah. Nak jadi bertakwa bukan macam tu. Sebab itulah asas kepada orang bertakwa ialah ilmu. Ini prasyarat yang penting. Asas dalam kita nak bertakwa, kata para ulama, ialah mesti dengan ilmu. Inilah saya rasa satu poin yang paling besar yang kita nak kena sepakati. Mesti bersepakat dalam hal ini. Tanpa ilmu tak terbina ketakwaan kita kepada Allah Azza wa Jalla. Satu ilmu ni tuan-tuan adalah merupakan perkara yang paling ampuh untuk membina ketakwaan dalam kehidupan kita. Ilmu ni pula, kalau ikut pada Imam Al-Ghazali, dia kata apa? Dia kata jalan untuk memenangkan kehidupan beragama kita. Sebab orang tak berilmu, dia akan rugi, dia akan kecewa, kecundang. Tapi orang berilmu, dia akan dapat jalan kemenangan. Sebab bila ada ilmu, kita tahu mana hitam, mana putih, mana salah, mana betul, dosa, mana yang baik dengan ilmu. Cuma hakikatnya ilmu ni pula, kalau ikut dalam konteks agama, bukan semudah itulah. Sebab kita kena belajar, duduk dengan guru, menelaah sesuatu perkara dengan penuh keinsafan, duduk dengan orang-orang berilmu, mengaji, belajar dan mengetahui hukum agama. Itu prasyarat utama ilmu. Ilmu tak datang mengejut, tak datang secara tiba-tiba. Sebab itulah kekuatan ilmu ni, untuk membina ketakwaan, kita nak kena mencari dan mencari. Dan inilah di antara saya rasa satu perkara yang kita nak kena cermati sangatlah. Sebab kadang-kadang dalam masyarakat apa yang berlaku ialah kita kadang-kadang ilmu ni kita tak berapa nak ambil cakna, tak rasa penting sangat. Sedangkan pengajian durus, pengajian dilakukan itu untuk memantapkan ketakwaan kita kepada Allah, mengenalkan kita tentang hakikat ketuhanan, mengenal kita hakikat alam akhirat, mengenal kita tentang hakikat kematian, mengenal kita tentang isu dosa pahala, mengenal kita tentang soal-soal peribadatan, mana yang sunnah, mana yang bukan sunnah, mana yang kita kena buat, mana kita tinggalkan. Itu ilmu. Jadi bila ilmu itu kita cari dan kita buati dan jadikan sebagai kekuatan kita seharian, kita akan mendapat nilai takwa lah. Sebab takwa tak bermula melainkan dengan ilmu. Kejahilan bukan pakaian takwa. Kejahilan musuh kepada agama. Kejahilan musuh pada agama. Kejahilan adalah satu maksiat besar kepada Allah Azza wa Jalla. Satu maksiat dosa besar dalam agama kerana kejahilan. Bila ilmu kita cari, dia akan mencerahkan kita punya perjalanan dalam kehidupan beragama kita. Dan saya cuba nak menjadikan ini sebagai satu trust lah pada tuan-tuan hadir di sini pada pagi ini. Saya yakin, saya percaya di peringkat masjid kita, tak kira lah Ahli Hidayah, masjid mana-mana sekalipun, trust utama yang cuba dibawa oleh guru-guru kita, para asatizah kita, adalah untuk mengilmukan kita supaya kita tak ada dalam sifat kejahilan. Li'annal jahla wadh-dhalam, kata ulama setengah-setengahnya, kata bicara mereka, kan kejahilan adalah kegelapan. Al-jahlu wadh-dhalam, jahil adalah kegelapan. Dan betul, bila jahil dia menggelapkan segala-galanya. Hati gelap, jiwa gelap, akhlak gelap, hidup pun gelap, tak ada cahaya. Sekarang cahayanya datang pada ilmu. Dia bukan menyuluh kita, memaham kita tentang cara-cara beribadat, cara hidup yang baik dan sopan. Jadi kesan daripada ilmu ini menjadikan kita orang yang bertakwa pada Allah Azza wa Jalla. Dan yang paling utama juga dalam soal menerima ilmu ini ialah kita kena menerima ilmu yang sahih dan sarih. Bukan sebab ilmu kita nak cari.
Tapi kita nak cari ilmu yang sahih, yang sarah, ilmu yang berkait dengan apa diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab Nabi meninggalkan ilmu yang sahih. Innal anbiya'a lam yuwarrithu dinaran wala dirhaman wa innama warrathul ilma faman akhadahu akhadha bihadhin wafirin. Dalam satu riwayat yang sahih bersabda, innal anbiya'a lam yuwarrithu dinaran wala dirhaman. Para nabi-nabi termasuk Nabi kita Muhammad sendiri tak pernah meninggalkan secara warisan harta benda. Tak, mereka tak tinggal warisan harta kepada kita, tetapi mereka meninggal warisan ilmu. Innama warrathul ilma faman akhadahu akhadha bihadhin wa afirin. Maka siapa yang mengambil ilmu, belajar ilmu, mengaji ilmu, duduk dengan ilmu, akhadha bihadhin wa afirin, dia telah mengambil bahagian yang secukupnya, bahagian yang selayaknya. Itu maknalah, makna bahasa Arabnya bihadhin, bermakna bahagian yang secukupnya. Cukup dengan ilmu dicari tadi, cukup dia untuk menjadi orang yang muttaqi, yang bertakwa pada Allah Azza wa Jalla, baik dalam beragama. Itu warisan. Betullah kata Al-Imam Nawawi rahmatullahi alaihi, tiada cahaya yang lebih bercahaya melainkan dengan ilmu, walaupun sedikit. Walau sedikit, wa in qalla, walau sedikit. Ilmu ni tuan-tuan, dia akan berikan kita cahaya. Walau sedikit. Kalau banyak, lagi bercahaya, lagi menyuluh. Jadi sebab itulah maka dalam hubungan ini, ilmu adalah suatu kemestian. Asas takwa mesti dengan ilmu. Kejahilan tidak pernah memberikan kita martabat ketakwaan kepada Allah Azza wa Jalla. Ayat saya baca tadi dalam muqaddimah tadi, iaitu Al-Imran ayat 102 kan. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. 102 surah Al-Imran tadi, muqaddimah tadi. Prasyarat kata Allah, jangan mati melainkan mati sebagai seorang menyerah kepada Allah, muslimun. Jadilah kamu orang bertakwa. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Jangan mati melainkan mati itu kan menyerah kepada Allah. Tuan-tuan, al-istislam menyerah kepada Allah ni dengan mana apa? Maknanya kita ada ilmu yang cukup di dada. Kita nak mati sebagai seorang muslim yang hidupnya dalam keadaan ada iman. Tak nak mati sebagai seorang yang jahil, yang jahat, yang maksiat. Tak nak. Prasyarat Allah sebut terang-terang, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Nak mati kamu, biar mati sebagai seorang yang menyerah diri, seorang yang mukmin, yang muttaqi, yang muslim, yang berilmu pada Allah. Bukan larang mati, mati tak wajib mati itu wajib mati, tapi kematian kita dalam watak sebagai seorang muslim yang bertakwa. Itu tengok, prasyarat itu yang kita kena pegangnya. Itulah bila kita ada ilmu di dada dan kita ada ilmu dalam hati jiwa kita, makna kita telah berada dalam roh betul. Ini adalah ciri pertama orang yang bertakwa kepada Allah Azza wa Jalla. Adapun yang keduanya ialah dalam soal kita jadi orang bertakwa, mukmin bertakwa ni tuan-tuan, ialah persyarat yang utama juga ialah gandingan kepada ilmu, itu amal. Gandingan yang kedua ialah amalan, al-amal. Allah sebut dalam Al-Quran Karim, qul hal yastawi alladhina ya'lamun walladhina la ya'lamun. Apakah sama orang yang berilmu dengan orang yang tak berilmu? Disebut ayat seterusnya, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Allah angkat martabat orang yang berilmu dan beramal soleh antara kalangan kamu. Gandingan ayat ini tuan-tuan jelas ikut dalam pandangan para ulama sekitar salafun as-salih, menunjukkan kepentingan kita untuk beramal.
Karena ciri orang bertakwa ialah dia mengamalkan. Dia mengamal dan beramal dengan apa yang dia tahu, dia belajar, dia faham dan dia ambil. Jadi amal ini tuan-tuan merupakan sendi yang utama yang melengkap kepada sebuah perjalanan kita untuk kita jadi orang yang bertakwa. Tanpa amal, nilai takwa tidak akan ke mana-mana. Sebab tuntutan dalam hidup ini ialah ilmu dan amal kena digandingkan sekali. Kena ada gandingan. Dan amal yang ditaja oleh agama ialah pastilah amal yang salih, amal yang mendatangkan kebaikan, amal-amal yang Allah redha, Allah terima, yang Allah suka, yang Allah akan beri pahala, tidak yang lain. Sebab amal ada dua. Satu amal yang sifatnya sayyi', amal juga jahat, amal juga. Tapi satu amal salih, amal yang Allah terima. Salih dengan mana apa? Baik, elok, Tuhan terima. Salih. Jadi dalam hidup ini kekuatan kita daripada takwa ialah menatijahkan orang-orang yang amalnya salih. Satulah dalam satu hadis Nabi SAW, ketika Nabi menyebut tentang kewajipan kita bersegera beramal salih, mengambil daripada Nabi Imam Muslim, Nabi kata apa? Badiru bil a'mali salihati. Hadis sambung adalah fasatakuni fitanan kaqatal muslim, tu saya tak ambil awal-awal. Nabi suruh dengan suatu peringatan kepada kita, badiru bil a'mali salihati, bersegera, al mubadarah. Mana badara yubadu mubadaratan, bersegera. Kata orang Kelantan kata cepat-cepat. Nah, ustaz kita orang Kelantan maknanya cepat-cepat, jangan slow-slow, laju-laju, segera kepada amal soleh. Satu al-mubadarah tuan-tuan ialah satu sifat yang menandakan orang tua bertakwa. Orang bertakwa tak melengahkan kerja amal soleh, tak. Orang bertakwa dia akan segera mencari ruang peluang untuk buat amal soleh. Dalam suasana perasaannya untuk buat amal tu memang memanjang, nak menyumbang, nak derma, nak tolong, nak beri bantuan, nak buat kebaikan, nak cari pahala. Itu sifat orang bertakwa. Dia tak boleh nak melewatkan amalan. Dengar azan berkumandang contohnya, subuh 6.17, ya, di Kuala Lumpur 6.10, memang jaraknya agak jauh Kuala Lumpur dengan Perlis, ya. Saya tak sangka tadi 6.10 sekitar 10.6.17, ya. Orang bertakwa akan ada sifat al-mubadarah. Dia bukan tunggu azan masuk, dia bukan tunggu azan masuk baru nak ready. Belum azan masuk dia dah ready dah. Contohnya, makna dia bersegera untuk tunaikan hak agama. Belum azan masuk dia dah bersedia nak ke surau, ke masjid berjemaah. Itu contoh al-mubadarah. Dia merasa seronok untuk menyumbang, memberi sedekah derma, tabung-tabung, dia tak biarkan kosong. Tak banyak pun dia masukkan, sebab dia tahu dengan sebab dia buat amal soleh memberikan nilai takwa tambah kepadanya, makin bertambah takwanya. Kekuatan hati, kekuatan jiwa, kekuatan ilmu, iman bertambah dengan dia buat kebaikan. Contoh dalam bab derma itu sebagai contoh lah. Dengan kita sumbangan tak banyak pun kita beri, banyak kebaikan menanti kita. Rezeki kita akan makin banyak. Ma naqasa malun min sadaqatin, tak berkurang pun harta kita sumbang itu, pahala makin bertambah. Allah ganti dengan lebih besar lagi. Jiwa kita terasa. Jadi kita jiwa kita nak buat kebaikan memang ada. Cari peluang dan segera. Tak menanggung. Ini sifat al-mubadarah. Siapa punya kerja ni? Orang bertakwa. Tapi kalau orang tak bertakwa, dalam bahasanya dia lenggang maklimah, dia tak erti. Jam zuhur pun dia tak kisah, jam asar tak peduli, kebaikan dia macam itulah, tak kisah. Tapi orang bertakwa dia ada sifat al-mubadarah untuk beramal. Dia tahu itu pakaian dia dalam hidup sebagai seorang yang bertakwa pada Allah Azza wa Jalla. Jadi ini di antara perkara yang disebutkan ulama sebagai prasyarat utama untuk kita jadi orang yang semakin bertakwa,
kita menjaga amal-amal solah kita. Kerana amal soleh ni tuan-tuan, kalau ikut kepada pandangan Ibnu Qayyim Al-Jauziyah, dikata apa? Amal soleh bekalan kita yang abadi. Amal soleh bekalan kita yang abadi. So amal soleh ni tuan-tuan, dia menambahkan kita punya bekalan kehidupan. Sebab itulah kita dalam hidup ini, bila kita jaga amal soleh, makna kita akan meningkatkan kita punya saham akhirat kita kepada Allah Azza wa Jalla. Macam mana kita fikir saham itu satu benda penting, saham akhirat kita amal soleh, suatu menambahkan kepada kita pahala-pahala yang akan menyelamat kita di padang mahsyar nanti kerana amal soleh. Jadi itu di antara ciri orang yang bertakwa kepada Allah Azza wa Jalla. Dan yang terakhir, yang ketiga, macam mana sifat takwa boleh bersemadi hidup ini? Pertama dengan ilmu, kedua dengan amal soleh, yang ketiga, ciri orang bertakwa ini ialah orang yang merindui untuk mencapai husnul khatimah. Antara ciri orang bertakwa tuan-tuan ialah dia merindui, bercita-cita, ar-raja, mengharapkan daripada Allah husnul khatimah, sudah yang baik dalam urusan hidup beragamanya. Ini ciri orang bertakwa. Tidak tutup hidupnya dengan kehidupan yang Tuhan redha, bukan Tuhan murka. Tuhan sayang, bukan Tuhan benci. Tuhan kasih, bukan Tuhan marah dan murka. Ini adalah kerinduan bagi orang yang bertakwa. Cita-citanya, penutupnya di atas kalimah apa? La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, mendapat husnul khatimah. Allahumma khtim lana bihusnil khatimah wa la takhtim alaina bisu'il khatimah. Sebab kata Nabi, innamal a'malu bi khawatimiha. Hadis sahih daripada Imam Muslim. Innamal a'malu bi khawatimiha. Makna kita ni tuan-tuan, penutup kita ialah husnul khatimah. Tak kira meninggal di jalanan ke, dalam masjid alhamdulillah, di rumah di pejabat ke, tengah makan ke, penutupnya lah orang bertakwa, dia nak sangat aku dapat di penghujungnya husnul khatimah. So, penutup yang baik ni tuan-tuan membahagiakan perjalanan kita dalam urusan yang akan kita tepi alam barzakh, alam kubur, alam mahsyar. Maka ini di antara tiga ringkasan ni saya sebut pada pagi ni dalam masa 40 minit ini. 40 minit juga ni tuan-tuan ni, walaupun ringkas. Saya sebut ini ringkas saja. Jadi dalam kita menjana takwa ini, pertama, jaga ilmu, hiasi hidup dengan ilmu. Yang kedua, perbanyakkan amal. Ketiga, bercita-cita untuk mendapat husnul khatimati. Tiga ini adalah pakaian bagi orang yang bertakwa. Macam kata Asy-Syantiti, libasul mu'mini at-taqwa. Pakaian kita. Betul, bila pakaian kita ni takwa di seluruh amal dan sebagainya, itulah suatu perjalanan yang selamat. Dunia Allah beri kebahagiaan, di akhirat Allah beri keredaan. Dunia Allah beri kejayaan, akhirat Allah beri keselamatan. Itulah kita sebenarnya. Kita tak lama tuan-tuan semua. Apapun kita, siapa kita, langit tak kita junjung selama-lama dan bumi tak kita bijak selama-lamanya. Akhirnya kita akan kembali kepada Allah Azza wa Jalla. Maka kembalinya kita, biarlah kembali keadaan sebagai orang bertakwa. Ya ayyuhallazina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Itulah hikmahnya surah Al-Imran 102 saya bacakan tadi. Itulah sekadar apa yang saya boleh sampaikan di pagi yang penuh barakah ini. Walaupun pagi bekerja, tapi tuan-tuan dapat juga duduk bersama. Yang tak kerja ni pencen kot, ya. Yang bekerja tak dapat duduk bersamalah. Itulah sekadar semampu. Mudah-mudahan Allah sentiasa berikan kita nilai kekuatan hati dan jiwa. Dan saya tutup dengan kata-kata seorang tokoh ulama yang terkenal, As-Samarqandi. Bolehlah kita ambil kata-kata beliau. Dia kata apa? Dia kata, bila hidup ini dihiasi dengan kebaikan
itulah cahaya yang akan sinari kita. Bila hidup ini dihiasi kebaikan, itu cahaya kita. Tapi kalau hidup dihiasi dengan kejahatan, itulah memalapkan kita kehidupan. Tak ada benda melainkan kita nak kepada cahaya kebaikan. Sebab Allah tidak pernah sama sekali merugikan hamba-Nya. Sifat Allah ini jelas. Ar-Rahman, pemurah, Ar-Rahim, penyayang dengan kita. Itulah sifat Allah dengan kita. Jadi mudah-mudahan itulah di antara 2-3 perkara yang saya dapat sampaikan pada pagi ini. Moga-moga sampai kepada tuan-tuan dalam ciri-ciri, dalam mencirikan kita sebagai orang yang bertakwa kepada Allah Azza wa Jalla. Pertama ilmu, kedua amal, ketiga bercita-cita untuk mendapat husnul khatimah. Itulah saja. Wallahu alam. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhuma kama rabbawna sighara wa li jami'il muslimina wal muslimat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah qina adzaban nar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma hamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana fi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.